Sumaya, apa khabar? Hari ini saya dah buat filem Anunnakis One atau One Anunnakis. Ya, yeah, filem ini mengisahkan macam ni. Seekor balasik datang ke bumi, berubah monyet jadi macam manusia. Ya, yeah. Tapi filem ni diharamkan tayang. Tak tahu pasal apa. Padahal filem internet boleh pula tayang. Filem internet boleh tayang. Filem Anunnakis tak boleh. Ya. Yeah. Ada persamaan juga ni. Ya, ada persamaan. Ya, memang ada persamaan filem ni dengan Anunnakis. Internet dengan Anunnakis sama saja filemnya, tapi cuba Anunnakis saja tak boleh tayang, pelik. Ya. Saya tertanya, kenapa filem ni panggil Anunnakis? Ani One Anunnakis. Katanya filem ni panjang sangat sampai dipotong dari dua filem. Ya, ada juga YouTubers Indonesia ini dah buat tentang dia. Jadi saya terus buat lah. Kalau nak buat orang Malaysia, orang Indonesia je buat, orang Malaysia pun boleh buat. Ni, pengarah dia saya lupa nama pengarah dia. Sebab dia memang jarang lah. John Grace? Ya, John Grace. Ni filem pertama dia kata dia. Itulah, katanya dia buat filem ni panjang sampai backup duit dia sampai... Dah tak ada duit nak buat filem dah. Yang namanya masih asing di telinga kita. Namun, di pertengahan perjalanan pembuatan filem ini harus dihentikan dengan alasan kekurangan dana. Aktor dan aktris yang dilibatkan dalam proyek ini pun juga tidak diketahui secara jelas. Kesian pelakon-pelakon tu. Ini diadaptasi daripada sebuah novel science fiction lah. Ya, banyak novel science fiction. Ya, tapi sayang, filem Anunnakis tak boleh tayang. Bukan kat filem panggung-panggungan dia. Dekat Panduman pun tak boleh kata dia. Kat saluran video filem digital pun tak boleh. Tak tahu sebab apa. Sayang sekali sebab saya memang nak tengok filem ni. Kat Malaysia haramkan ke? Saya harap tak. Sebab saya memang nak tengok Anunnakis. Katanya filem ni tak akan diharamkan di tahun ni. Tahun berapa? Tahun 3067 baru boleh tayang katanya. Katanya filem ni dibuat tahun berapa dah tak tahu. Saya rasa pengarah ni mesti tak dapat dah buat dah filem. Saya rasa filem tu memang tak boleh buat sambungan dah. Sebab sequel duit dia tak cukup. Itulah kenapa banyak-banyak novel pilih science fiction yang ni. Kan dah kena haram. Yang kali pilih filem yang... Mereka boleh pilih buku komik. Lebih mabes ambil ni lelaki tu mengarah filem tu supaya nama dia naik sikit. Kesel pula aku tengok ni, filem ni tak boleh tayang. Lagu dia saya dah dengar sikit. Sorry, lagu dia saya tak boleh boh kat bahagian ni sebab susah nak cari. Ya, yeah, One Anunnakis ni. Apa nama pengarah dia tadi? Lupa pula. Film ini diangkat langsung dari buku karangan Zakaria Sitchin, pengarang buku yang tulisannya kerap kali bertentangan dengan ilmuwan dan agamawan dunia pada tahun 2005 yang lalu. Karena cerita yang sangat panjang, sehingga film ini harus dibagi menjadi 3 bagian atau menjadi trilogi. Tengok, di tengah kabar penghentian proyek film ini 400.000 tahun sebelum Masehi. Awalnya film ini direncanakan menjadi trilogi, di mana film pertamanya harusnya dirilis pada tahun 2006 yang lalu. Disutradarai oleh John Grace yang sebenarnya... Kesan John Grace. Sayang, filem John Grace namanya ni diharamkan. Lebih mabes ambil John Grace ni berlaku. Ambil dia suruh dia mengarah filem Marvel yang lain. Seperti X-Men dengan Fantastic Four. Dengan Galactus. Dengan Quicks. Dengan pembantu dia. Galactus elok dibuat filem daripada dibuat karakter sampingan. Yalah. Siapa yang tak nak tahu karakter Galactus? Saya rasa Gongres orang yang sesuai mengarahkan filem Gongres. Ha, betul lah sebutan saya ni sebab saya dapat nama dia pun dia percaya ni. Nak ingat nama dia pun susah. Ya. Anunnakis One ni dikarap daripada buku cerita tak apa-apa ni. Cerita apa ni saya lupa. Bangsa apa dah? Masa senja. Terfikir juga saya nak adaptasi cerita ni dari filem saya sendiri. Tapi saya takut diharamkan. Jadi tak jadi nak buat filem tentang ni. Saya rasa lah. Saya ni bukannya. Saya ni nak untung. Bukan nak bankrupt.
Ya. Jadi kalau kita nak buat filem, mesti ada ada orang fikir ni. Filem pengajaran ke? Filem pengajaran memang orang tak mahu tengok kadang-kadang. Orang lebih tengok filem yang menghiburkan. Jadi filem Anarkis ni filem yang bukan pengajaran, bukannya sejarah. Cuma filem hiburan saja. Jadi kenapa diharamkan? Hollywood pun dah banyak buat filem alien yang bertemakan sejarah. Tapi Anarkis ni sejarah tak apa-apa, tak ada siapa percaya pun. Mara Malaysia tengok, bukan orang Malaysia kata, tipu je ni. Mana ada alien yang boleh ibusikan monyet? Mengarut je. Itu pun tak boleh haram. Itu pun diharamkan ke? Apalah. Mengarut filem Anarkis. Sebenarnya ni dah lama saya nak buat. Cuba, biasalah. Risiko dia, tak tahulah. Filem Anarkis. Sayang, tak boleh tayang. Lebih dia jual DVD tu saja. Lebih dia jual kat DVD negara yang tak ada agama. Kat Jepun diharamkan ke? Apa kata dia pergi? Lebih kongres pergi ke Jepun. Mungkin boleh tayang kot. Saya harap iyalah. Anarkis. Saya harap sangat filem ni dapat tayang tahun 30-27 rasanya. Tak tahulah betul ke tak ya. Kalau tahun tu memang dah boleh tayang lah. Sebab alien katanya memang dah berdarat di negara, bukan negara barat. Katanya di negara timur, iaitu Jepun. Tak pastilah betul ke tak. Ramalan kawan saya tu, selalunya palsu je. Mula-mula alien datang ke Malaysia lah, Jepun lah, timur lah, semua mepek je. Alien tak wujud pun. Jangan percaya alien tu tak wujud. Okey, itu saya cakap. Sekarang tu, saya tu. Baik, kalau anda peminat konghasi macam saya, sila beritahu filem mana dia ada minat. Okey, baik. Tinggal kat bahagian komen.